Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Ari Ismail dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Microsoft dan Facebook tu iaitu komputer riba berkuasa daripada Microsoft telah pun sedia dipertempah di Malaysia. Ia hadir dalam dua saiz berbeza iaitu 13.5 inci dan 15 inci dan ia sudah boleh dipertempah pada harga bermula RM6,899 di Malaysia. AirAsia kini telah melancarkan Faces iaitu sistem daftar masuk penerbangan dengan sokongan imbasan wajah. Buat masa ini, ia hanya disokong untuk penerbangan domestik di Senai Johor sahaja. Xiaomi Malaysia kini telah mula menawarkan Redmi 5 dan Redmi 5 Plus secara rasmi dengan membawakan telefon berskrin nisbah 18:9 pada harga bermula RM679 di Malaysia. Huawei kini telah turut mengumumkan penawaran Huawei Mate 10 Pro pada pilihan warna emas jambu. Selain pada masa yang sama, menawarkan diskaun untuk Honor 7X yang membolehkan pengguna mendapatkan peranti ini pada harga RM998. Dan akhir sekali, kerajaan dilihat sedang mempertimbangkan untuk menawarkan e-sukan sebagai sebahagian kokurikulum di sekolah. Namun ia masih pada peringkat awal perbincangan lagi buat masa ini. Jadi itu adalah rangkuman ringkas sepanjang 24 jam yang lepas. Kita jumpa lagi untuk video Amal 24 pada akan datang.